Lumayan. Kadang kamar teh. Segi yang cicilin. 2000 ada mungkin lunas. Mantul sih. Si Guhul. Di HP naon aja. Sama 20 juta ti. Siapa nih Pak? Yutul, Yutul, Yutul. Oi. Ya terus gimana baik? Hasil tuh? Enggak. Ini suhu lama. Apa anak? Kedong. Ya. Naik tikus kio. Eng susu kutang. Bila lama. Oh, ngenah iya nukus gitu mah. Iya deh, sementara hula. Bu. Ih, yang liat. Rasanya. Ya, aku nggak mbah hula ya. Ngicil hula yang anu ngutang. Aman. Siap. Bisa nggak lengit sih aku teh? Tujuan apa sini? Ajen tebah. Maya 2000 heula. Mana honan sia medut aing goreng. Naon tuyul gede laga. Bungi suku ski kumaha ieu. Tah. Capaki en. Atuh. Meureun eta mah sia. Kalau nak yang lain susu bos gitu, sementara. Naikin tu sementara doang yo. Masih ada ik tu. Aje lah. Kedeng, kedeng. Capcut, cap utang enak. Utang manis. Bilau sebas kum. Minum. Ya. Ini kesini dulu. Minum. Minum. Sebiar. Dari itu. Buru atu. Iya ku mah iya isi air di bedut bareng. Bisa teng. Kemarin menang goceng. Eh, air. Tuyul ngomong ke aing sia menang HP nu harga 20 juta. Tuh. Kesangan 20 juta. Ye teh hargana 100.000 ya teh. Menurut. Siap. Semangat. Ada susu ibu tuh susu murah ya teteh kenapa itu sih ya.